Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya ingin merujuk kepada putiran 020000 keselamatan dalam negeri dan ketenteraan uh, ketenteraman awam dan 020100 kepolisian. Pada ini Datuk Pengerusi, saya ingin membangkitkan uh, dua kes yang amat menyayat hati dan masih belum mendapat penyelesaian sewajarnya sehingga hari ini iaitu kehilangan paksa social activist Amri Chekmat pada tahun 2016 dan uh, Raymond Ko pada tahun 2017. Keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 5 November 2025 telah memutuskan bahawa kerajaan bertanggungjawab ke atas kehilangan paksa mereka. Laporan Suhakam dan laporan Special Task Force telah dipetik dalam penghakiman Hakim Su Tiang Ju dalam kedua-dua kes tersebut. Berdasarkan laporan Suhakam 2019, kedua-dua kes ini diklasifikasikan sebagai kehilangan paksa ataupun enforced disappearance. Kedua-dua laporan menyatakan bahawa terdapat bukti keterlibatan pihak polis khususnya cabangan khas PDRM. Laporan Suhagam menjelaskan bahawa operasi penculikan dilaksanakan secara terancang menggunakan taktik profesional yang serupa dengan latihan polis dan melibatkan struktur logistik yang menempatkan mangsa di luar perlindungan undang-undang. Sebagai contoh, Suhakam mentapati bahawa sebuah Toyota Vios bernombor bentaftaran PFC 1623 terlibat dalam kedua-dua kes hilang paksa tersebut, merupakan milik Saifu Bahari yang bekerja dengan cawangan khas PDRM. Penemuan ini hanya muncul semasa siasatan suhakam dan bukan di peringkat siasatan polis. Di samping itu, mahkamah juga mengambil kira kelewatan siasatan serta kegagalan polis mendatangkan maklumat penting yang secara keseluruhan yang menunjukkan bahawa penglibatan polis dalam kes tersebut tidak dapat dinafikan. Berdasarkan penampatan suhakam dan special task force, mahkamah berpendapat bahawa pihak polis berkemungkinan besar uh, quote, uh, on a balance of probability, probabilities terlibat dalam penculikan dan kehilangan paksa Amri Tangko. Kedua-dua keluarga mangsa sehingga hari ini masih tidak tahu lokasi, nasib dan keadaan sebenar insan yang mereka sayangi. Tragedi ini bukan hanya melibatkan isu keluarga, ia adalah persoalan hak asasi, integriti institusi, penguatkuasaan dan kewajipan negara di bawah undang-undang. Tuan-tuan pengurusi, saya nak tanya kepada Kementerian Dalam Negeri, Apakah wujudnya unit ataupun pasukan khas ataupun skuad atau ejen dalam agensi penguatkuasaan yang pernah menjalankan operasi yang membawa ke, kepada kehilangan paksa seperti yang dirumuskan oleh Suhakam khususnya yang melibatkan cawangan khas di bawah PDRM dan mana-mana unit yang menerima arahan pembunuhan Jika tidak apakah langkah kerajaan untuk mengenal pasti kumpulan atau individu yang terlibat selaras dengan obligasi negara mencegah dan menyiasat kehilangan paksa Dan saya juga ingin tanya memantangkan Suhakam telah pun uh, uh, mengeluarkan kenyataan menyeru kerajaan meng, uh, mengiktiraf ICCPR iaitu international uh, iaitu uh, international covenant on civil and political rights dan juga ICCPED, International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Saya ingin tanya, asamakah kerajaan akan menyokong kedua-dua konvensyen tersebut? Dan apakah pelan tindakan kerajaan bagi memastikan tragedi seperti ini tidak akan berlaku? Yang kedua ialah, uh, terhadap pengurusi, saya memandangkan kes uh, uh, keganasan seksual telah pun uh, meningkat, khususnya di kawasan Selangor. Dan uh, saya dapat aduan di mana yang uh, IO wanita khususnya yang menangani uh, menyiasat kes uh, rogos uh, yang dan juga keganasan uh keganasan rogol uh, seksual itu telah sampai ke tahap yang mereka tak dapat menangani kerana just terlalu banyak sehingga terpaksa serah kepada IO lelaki. Jadi saya ingin uh, minta pihak kementerian uh, haruslah juga tahu apa yang berlaku pada grassroots, uh, pada akar UMBI dan cuba melatih lebih IO dan uh, khususnya IO wanita untuk uh, menangani kes-kes aduan yang melibatkan rogo. Yang akhirnya ialah, Dato' Pengurusi saya juga terima satu aduan yang mana saya tulis surat kepada uh, Timbalan Menteri uh, Negeri. seorang warga dari negara Sudan Afrika namanya Bashir Ibrahim Kanyaku Kua nombor pasport P12526056 beliau tidak dilarang masuk di uh, di dimasukkan ke dalam kamp, uh, immigration lepas tu di KLIA pada 22 November 22 dan uh, kawan dia yang tunggu dia di luar itu kedua-dua mereka tidak dapat bertemu dan pada malam itu beliau di balik dan saya juga mendapati sebenarnya orang ni boleh uh, menunjukkan ini pasport dia ini ada tiket penerbangan datang ke Malaysia dan balik ke Qatar semua maklumat sudah ada tapi beliau dia larang masuk dan kita tahu Perdana menteri kita pergi satu pergi ke benua Afrika dan mendapat uh, kejayaan uh, dalam uh, bilateral trade tetapi kalau kita ini ada cara kita melarang masuk warga luar negara tanpa beri alasan dan kita tahu mereka ada kawan yang tunggu di luar tapi tidak benarkan mereka masuk dan saya nak minta pihak Kementerian Dalam Negeri bagi satu jawapan kepada saya dan saya fahamkan ini sekarang immigration sudah tidak menangani pintu keluar masuk uh, di uh, KLIA dan sebagainya ia adalah di bawah AKPS jadi saya nak tahu apakah kriteria um, bagi mereka untuk hantar balik orang dan tidak membenarkan warga asing untuk masuk ke negara kita. Mesti dah kita tahu ada satu kriteria. Saya cuba minta bantuan daripada setiap usaha khas kepada yang menteri dalam negeri pada waktu saya terima aduan tapi ini juga tidak membantu. Jadi saya minta yang berhormat Timbalan Menteri bagi satu jawapan. Yang akhirnya Tuan Pengurusi, saya nak juga minta kerajaan beri lebih allowance, lebih dana kepada PDRM untuk cari menantu kepada Yang Berhormat Pagok. Sekarang dia diwawakan di di, di di seluruh dunia kita tahu dia ada di Kata tapi kita tahu dia ada sana tapi kita yang tak tahu macam mana dapat yang dibalik. Mungkin ini kerana kekurangan uh, dana 60. daripada pihak uh, PDRM. Jadi saya minta 36. pihak uh, kerajaan uh, tolonglah dia untuk menkata balik cari balik 36. menantu daripada Yang Berhormat Pagok. Seputir. Sekian terima kasih. E366. Eh, dia buat sangkaan jahat. Yang Mohamad. Saya juga boleh buat sangkaan kepada apa tu bekas ketua pembangkang dan juga isu bawah peraturan, China, yeah. bawa peraturan Bukit Bawa peraturan. Pak Bawa peraturan. Sangkaan jahat. Bawa peraturan Pak Yaman Abdul Fatwa tadi 6. tak boleh sebut uh, uh sangkaan jahat kepada adik-adik yang lain. Ini bukan saja sebut sangkaan jahat, sebut menantu lagi. Tak berhenti menantu. Soalannya tidak ada benda lain yang dunia yang ini. Seputir, yang bawa mas putih, kita ganggu saya tengah berurusan dengan yang bawa mak roh. Ya. Jadi sekarang... A sebut menantu? Yang bawa mas putih, saya tengah dealing dengan yang bawa mak Jangan yang Berhormat Arau, menghadap saya. Ya. Tak dia menyebut. Ya, thank you. Yang Berhormat. Jadi fakta yang yang Berhormat sanggah adalah menyebut Nantu. berkaitan menantu yang Berhormat baguk. Betul? Betul. Jadi dari perspektif pandangan saya fakta tersebut tidak menimbulkan sangkaan jahat. Ini adalah kenyataan. Okey. Baik. Baik, baik. baik. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih speaker. Lepas ni saya akan sebut perkara menantu termasuk girlfriend-girlfriend siapa-siapa. Ha. Okay, Tahu apa Yang mau hubungan ni. Datuk, Datuk. balik kepada ya. urusan okay. kita. Okay. Datuk Ahmad Ketua. Per Peraturan 365. Baik. Seorang baik. ahli tidak dibenarkan menyebut nama ahli yang lain. Jadi disebut pagoh. Jadi kalau macam tu boleh saya katakan DAP juga terlibat dengan rasuah, ya, PKR Mama. juga terlibat dengan rasuah. Sebab kita tengok pegawai daripada uh, Kementerian uh, Pegawai Si Putih sendiri disiasat Pegawai daripada Kementerian Semua Manusia 97 juta disiasat dan yang hari moment. ini dengan PKR juga yang ha, moment. Hari ini PKR juga ha, Jadi kalau macam ni punya moment. tafsiran Kita 30, boleh pergi atas balik nama parti, tak atas nama ahli Yang Bermat, ya. balik kepada fakta ya 36.5 36.5 Kalau inilah dibolehkan. Yang Muhammad, tentang saya tak ambil lagi ni. Yang Muhammad, uh, pendang telah membangkitkan uh, sebutan nama. Ya. Jadi Yang Muhammad uh, sebutih bahagian menyebut Mahyudin tu kena tarik balik. Ya. Tidak ada benar. Ya. Tak ada saya okay. tak sebut Mayudin, Saya sebut yang berhormat Pago. Dan ini adalah isu yang mungkin mana kita tahu. Yang Muhammad, Dalam parlimen tak ada nama. Yang berhormat lain tu bagi saya bercakap 41 tu saya tengah berurusan dengan seputih. Janganlah. Ha, mencelah jadi masalah. Tak selesai habis-habis nanti. Jadi yang berhormat uh, seputih, saya dengar. Jadi tariklah bagian sebutan Mayudin tu. Very simple. Okey. Tak sebut nama, saya sebut yang berhormat Pago saja. Yang berhormat Pago saja. Ini yang pun tak Muhammad, yang Mohamad tarik balik ajalah. Okey, uh, saya tukar. Nama tu sedo. Pagu okey. Mayudin tu tarik balik. Pagu okey. Okey, okay. saya ulangkan sekali lagi Datuk Pengerusi, saya nak minta kerajaan beri lebih dana kepada pihak PDRM untuk pergi cari balik menantu yang berhormat Pagu. Okey, cukup. Habis. Alright, kita teruskan kepada majlis kita ya.